Orang-orang Bani Israel ni bila berperang mereka tak pernah kalah. Sebab selalu menyertai mereka dua benda keramat. Pertama ialah berkat dari kitab Taurat yang Allah turun pada Nabi Musa. Pertama. Yang kedua ialah the Ark of Covenant. Yang kita panggil peti tabut sakinah tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala merbahaya, malapetaka, bencana dan balak serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Oke guys, kita akan mengaji lagi kepada ustaz-ustaz yang ada di Malaysia guys. Kali ini kita akan belajar dan mengaji juga kepada Ustaz Auni Muhammad. Allahu akbar ya. Ustaz Auni Muhammad ni masya Allah salah satu ustadz yang memang jenius yang ada di Malaysia. Dan kalau kita bahas, kalau kita istilahnya mengaji kepada beliau, masya Allah banyak sekali ilmu-ilmu baru yang akan kita ketahui. Kemarin saya bertemu dengan Syekh daripada Mesir guys ya, Syekh Amri ya kan, masya Allah. Dan beliau sudah menjelaskan, ada kita bertanya bagaimana tentang tanda-tanda akhir zaman juga ya kan. Tapi beliau memang pakai bahasa Arab aja guys. Dan masya Allah beliau menyebutkan sebenarnya bukan apa ya, yang paling besar tanda-tanda akhir zaman yaitu berlakunya kemaksiatan yang semakin marak. Nah, kemaksiatan itulah yang akan mengeluarkan Dajjal nantinya. Memang Dajjal itu sudah ada daripada Nabi Adam guys ya. Allahu akbar. Itu kata syekhnya tadi. Dan sampai sekarang pun ya ada gitu. Cuman belum keluar ya, belum keluar, belum apa ya, menampakkan. Allah na'udzubillahi min dzalik ya. Semoga kita Allahu akbar dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mari guys kuatkan iman ya, sehingga kita menjadi orang-orang mukmin, orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Dan nggak ngerti kenapa guys ya, Allah kayak istilahnya di Arab Saudi sekarang sudah menghijau. Beliau katakan itu bukan suatu hal yang apa namanya ya, itu kayak tanda-tanda yang sangat kecil, yang biasa saja katanya, kata Syekh tadi. Yang besar adalah maraknya kemaksiatan di sosial media maupun di dalam kenyataan ya. Beda dengan dahulu yang istilahnya kemaksiatan bisa dihitung dengan jari, tapi sekarang lebih banyak kemaksiatan daripada istilahnya taat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itulah ya penyebabnya nanti guys. Allahu akbar, itu penyebab yang paling besar. Maka daripada itu mulai daripada sekarang guys ya, kita persiapkan diri kita ya. Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar wallahil hamd. Kita akan menonton guys Ustaz Auni Muhammad, kita akan mengaji kepada beliau. Jom kita tengok videonya guys, let's go. Oke guys, ini dari Tazkirah Ustaz. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. Linknya ada di deskripsi. Jom kita mengaji bersama, let's go. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يسر ولا تعسر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Alhamdulillah Syukur kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala kerana dengan limpah kurnia, rahmat, kasih sayang dan inayah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, malam ini sekali lagi kita sama-sama dapat dipertemukan oleh Allah. Dan mudah-mudahan pertemuan pada malam ini sedikit sebanyak dapat memberikan ilmu dan pengetahuan kita berkaitan dengan ayat-ayat dan firman-firman-Nya, insya-Allah. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin hadirat, muslimin muslimat yang dirahmati sekalian. Amin. Marilah sama-sama kita membaca, menghayati, merenung dan mentadabbur sepotong ayat yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam surah Al-Baqarah, merujuk ayat 246, yang mana Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alam tara ilal mala'i min bani Israel min ba'di Musa إذ قالوا لنبي له مبعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فَلَمَّا كُتِبَ عَلَيْهِمُ الْقِتَالُ تَوَلَّوْا إِلَّا قَلِيلًا مِّنْهُمْ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِالظَّالِمِينَ. Surah Al-Baqarah ayat 246. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, alam tara ilal mala'i min ba'di Isra, alam tara ilal mala'i min bani Israil min ba'di Musa. Apakah kamu tidak memerhatikan kepada pembesar-pembesar ataupun pemuka-pemuka dari kalangan Bani Israel selepas Nabi Allah Musa alaihi salam, merujuk selepas zaman Nabi Musa ataupun selepas kewafatan Nabi Allah Musa alaihi salam. Iz qalu li nabiyyin lahu mub'ats lana malikan nuqatil fi sabilillah. Ketika mana mereka telah menemui nabi mereka dan mereka mengatakan kepada nabi tersebut, ib'ats lana malikan, angkatlah ataupun tabalkanlah bagi kami seorang raja, nuqatil fi sabilillah, yang mana kami akan turut sama berperang pada jalan Allah di bawah kepimpinannya. Jadi mereka minta kepada nabi mereka supaya nabi ini lantik seorang raja, tabal seorang raja, yang mana bila dah ada raja, kami nak berperang di bawah kepimpinan raja tersebut. Allah. Qala hal asaitum in kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu. Dan berkatalah nabi tersebut, mungkin sekali sekiranya telah diwajibkan ke atas kamu berperang, kamu pula tak mau berperang. Bila aku lantik raja, kemudian Allah mewajibkan ke atas kamu berperang bersama dengan dia, kamu pula pengecut, kamu pula takut, kamu tak mau ikut berperang. Qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa abnaina. Lalu mereka membalas balik dengan jawapan, mana mungkin kami tidak akan berperang pada jalan Allah, sedangkan kami telah diusir daripada kampung halaman kami, dan kami telah dipisahkan daripada anak-anak kami. Falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum. Dan tatkala ketika mana Allah telah mewajibkan ke atas mereka, sungguh-sungguh Allah wajibkan kepada mereka berperang, tawallau illa qalilam minhum. Dan mereka ini lari daripada peperangan kecuali yang tinggal hanya sedikit daripada mereka. Tadi cakap besar, cakap banyak. Nak suruh lantik raja, nak suruh lantik pemimpin, nak perang sekali dengan dia. Tapi bila betul-betul telah diwajibkan ke atas mereka berperang, hak lain semua lari kecuali tinggal sedikit sahaja. Wallahu alimun bizzalimin. Dan Allah benar-benar mengetahui siapakah yang telah melakukan kezaliman. Baik. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala telah memberitakan kepada nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seharusnya hal ini dijadikan sebagai bentuk peringatan dan panduan kepada umatnya, yaitu seperti kita hari ini sebagai umat Islam untuk mengambil iktibar dan pengajaran daripada kisah yang dipaparkan, yang mana pada satu ketika telah didatangi kepada salah seorang nabi di kalangan Bani Israel ini pemuka-pemuka ataupun pembesar-pembesar Quraisy, yang mana pada ketika itu mereka telah kehilangan atau ketiadaan walaupun seorang raja ataupun pemimpin bagi mereka. Ini adalah disebabkan kaum Bani Israel pada ketika itu telah diserang, telah dijarah tanah-tanah, kawasan-kawasan, dan banyak di antara mereka yang terkorban dan terbunuh dalam peperangan melawan lawan mereka. Jadi pembesar-pembesar ni satu ketika telah mendatangi salah seorang nabi mereka supaya nabi mereka ni mengangkat pemimpin, mengangkat seorang raja, lantik raja, lantik pemimpin untuk kami semua ni berjihad bersama dengan raja yang kamu lantik, raja yang kamu pimpin. Allah. Jadi perbahasan ulama-ulama tafsir dalam ayat ni ialah siapakah nabi yang ditemui oleh pembesar-pembesar Bani Israel itu dirujuk. Jadi ada beberapa pandangan. Sebagai contoh, kalau kita melihat kepada tafsir Al-Quranul Azim, karya Imam Abul Fida Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, di dalamnya diadakan ataupun disertakan beberapa pandangan daripada ulama. Yang pertama ialah pandangan daripada Abdul Razak, dari Ma'mar daripada Qatadah, yang mengatakan nabi tersebut ialah merujuk kepada Nabi Yusha bin Nun. Nabi itu adalah Yusha bin Nun. Kalau nama panjang dia Yusha bin Nun bin Yufraim bin Yusuf bin Ya'qub bin Ishaq bin Ibrahim. Dia merupakan anak cucu cicit kepada Nabi Allah Yusuf alaihi salam. Itu pandangan yang pertama. Pandangan yang kedua ialah daripada Imam Ibn Jarir Al-Tabari, yang terkenal seorang ulama period mutaqaddimin. Hasil karya besar dia iaitu kitab tafsir Imam Tabari dan satu lagi kitab sejarah dia, Tarikh Ar Rusul Wal-Muluk. Jadi Imam Tabari ini mengatakan nabi yang disebutkan di dalam ayat ini adalah merujuk Nabi Yusha. Sama juga, tetapi Imam Tabari meninggalkan kalimah Nun tadi. Sebab pandangan pertama Yusha bin Nun bin Yufraim, tapi Imam Tabari Yusha bin Yufraim terus, tanpa sebut Yusha bin Nun. Yusha bin Yufraim, Yufraim bin Yusuf, Yusuf bin Ya'qub, Ya'qub bin Ishaq, Ishaq bin Ibrahim. Walau bagaimanapun, Imam Ibn Kathir mengatakan sesungguhnya kedua-dua pendapat ini, baik daripada yang pertama Imam Qatadah, yang kedua Imam Tabari, adalah jauh tersasar dan terseleweng dari kebenaran. Ini memandangkan bahawa Nabi Yusha bin Nun alaihi salam ini adalah merupakan seorang personaliti ataupun salah seorang nabi yang hidup pada zaman Nabi Musa. Sedangkan kisah ni jelas disebutkan min ba'di Musa, selepas Nabi Musa meninggal dah, selepas Nabi Musa wafat dah. Hatta yang sebenarnya kisah ni adalah pada zaman Nabi Allah Dawud alaihi salam. Jadi nak kata Nabi itu merujuk kepada Nabi Yusha memang salah banyak. Sebab Nabi Yusha hidup pada zaman Nabi Musa, dan kisah ni Allah kata selepas zaman Musa merujuk kepada zaman Nabi Allah Daud. Dan kalau kita belajar sejarah tentang Nabi-Nabi dan Rasul ini, jarak rentang masa antara Nabi Musa dengan Nabi Daud ni lebih kurang 1000 tahun beza dia. Allah. Jadi nak kata Nabi Yusha tu memang tak kena. Sebab Nabi Yusha ni juga diceritakan dalam surah Al-Kahfi, yang mana dalam plot yang kedua tu, plot yang kedua tu Allah cerita pasal apa? Allah cerita pasal Nabi Allah Musa alaihi salam nak pi menuntut ilmu, nak belajar dengan Nabi Khidir kan, dalam surah Kahfi. Jadi ada seorang pemuda yang menemani Nabi Musa yang bawa bakul, bawa keranjang berisikan ikan, tu adalah Nabi Allah Yusha. Jadi Nabi Yusha ni hidup sezaman dengan Nabi Musa, jadi tak betul lah kalau nak kata tu merujuk Nabi Yusha. Sedangkan ini adalah peristiwa selepas zaman Nabi Musa. Walaupun ada perselisihan di kalangan ulama' bahawa Musa-Musa yang disebutkan dalam surah Al-Kahfi itu merujuk kepada Musa mana? Sebab Nabi-Nabi dalam sejarah Bani Israel ni banyak di antara Nabi mereka yang namanya Musa. Antaranya hak kita kenal Musa hak zaman Fir'aun tu disebut Musa bin Imran. Dan ada seorang lagi Nabi juga dengan nama Musa, Nabi Musa bin Misha. Ada setengah pandangan-pandangan dari riwayat mengatakan Nabi Musa yang dirujuk dalam surah Al-Kahfi itu bukan Musa hak zaman Fir'aun, tapi Musa bin Misha. Itu adalah pandangan-pandangan. Begitu juga kalau kita tengok dalam tafsir Ibn Kathir sendiri pun tentang kisah Nabi Ismail sebagai contoh. Banyak di antara riwayat-riwayat yang didatangkan untuk dinisbahkan dengan kisah cerita pasal Nabi Ismail sebenarnya merujuk kepada Nabi Ismail yang seorang lagi. Bukan Nabi Ismail bin Ibrahim, tetapi merujuk kepada Nabi Ismail bin Khadid. Ada seorang lagi Nabi yang juga bernama Ismail. Allah. Tapi ada sesetengah penisbahan kisah tu dinisbahkan pada Ismail bin Ibrahim, sedangkan kisah tu adalah merujuk kepada Nabi Ismail bin Khadid. Cari dalam sejarah. Baik, itu dua-dua pandangan sebelum ini. Jadi seterusnya Imam Ibn Kathir mendatangkan pandangan daripada Imam As-Suddi. Imam As-Suddi mengatakan bahawa Nabi yang dirujuk di dalam ayat ini adalah Nabi Syam'un. Nabi Syam'un, ataupun bahasa Inggeris kita sebut Samson lah, Syam'un. Tapi adakah Syam'un yang disebutkan di sini merujuk kepada Syam'un yang Nabi cerita dalam hadis tu, Nabi Syam'un Al-Ghazi, yang dalam Mak Saleh kita kenal Syam'un apa, Samson and Delilah tu. Ha tu Syam'un tu ke? Kalau Syam'un tu dia merujuk kepada, kalau tengok salasilah dia, Syam'un bin Safiyah, Safiyah bin Alqamah, Alqamah min waladi Lewi, anak daripada keturunan Lewi, dan Lewi ni ialah anak kepada Nabi Allah Ya'qub alaihi salam. Jadi salasilah ni kita boleh ambil dalam tafsir Ma'alim At-Tanzil karya Imam Al-Baghawi. Dan seterusnya ialah pandangan daripada Imam Mujahid. Imam Mujahid mengatakan bahawa Nabi yang dirujuk di dalam ayat ini adalah Nabi Samuel. Nabi Samuel alaihi salam. Dan pendapat ini juga turut disokong oleh Muhammad bin Ishaq, salah seorang tokoh sejarawan terkenal dalam Islam, dan seorang lagi ialah Wahab bin Munabbih. Jadi kalau kita nak ambil salasilah Nabi Samuel ni, dia macam ni. Imam Ibn Kathir sebut dia adalah Samuel. Samuel bin Bali, Bali bin Alqamah, Alqamah bin Yarkham, Yarkham bin Ilihu, Ilihu bin Tahwa, Tahwa bin Sauf, Sauf bin Alqamah, sekali lagi Alqamah bin Mahis, Mahis bin Amrisa, Amrisa bin Izriya, Izriya bin Alqamah pula. Kemudian Alqamah bin Sufnah, Sufnah bin Abu Yafis. Dan Abu Yafis ni adalah anak kepada Qarun. Abu Yafis ni anak kepada Qarun, Qarun bin Yashar, Yashar bin Qahas, Qahas bin Imran, Imran bin Lewi, Qahas bin Lewi, sorry, Qahas bin Lewi, Lewi bin Ya'qub. Sebab kita dah belajar sebelum ni tentang Nabi Musa dengan Qarun. Nabi Musa dengan Qarun tu ialah saudara sepupu. Dua-dua datang dari jalur Lewi yang banyak menghasilkan keturunan nabi-nabi bagi Bani Israel. Itu yang dikemukakan dalam tafsir Imam Ibn Kathir tentang salasilah keturunan Nabi Allah Samuel. Walau bagaimanapun, menurut Imam Muqatil bin Sulaiman, dia tak sebut salasilah, tapi dia mengatakan Nabi Samuel ini min nasli Harun, daripada keturunan Nabi Allah Harun alaihi salam, keturunan Nabi Harun. Kalau kita nak sebut dia keturunan Nabi Harun pun, dia tetap melalui jalur yang sama. Sebab Nabi Musa dengan Nabi Harun adik-beradik. Dia akan sampai juga pada keturunan Lewi juga, anak kepada Nabi Allah Ya'qub alaihi salam. Dan dalam tafsir Imam Baghawi juga menyebutkan bahawa Samuel ini dalam bahasa Ibrani disebutkan Ismail. Ismail ni kalau dalam bahasa Arab sama dengan kalimah Ismail. Allah memperkenankan doa kami, maksud dia. Maksud dia Allah memperkenankan doa kami, Allah mendengarkan doa kami. Sama ada Syam'un sendiri makna yang sama, Samuel sendiri makna yang sama, Ismail sendiri merujuk kepada makna yang sama. Allah. Baik. Habis di situ. Jadi persoalan dia antara Nabi Syam'un ataupun Nabi Samuel. Baik. Kisah yang sebenar berlaku lagu mana? Macam ni. Dulu selepas kewafatan Nabi Allah Musa alaihi salam. Jadi Nabi yang memimpin Bani Israel pada ketika itu digalas dan ditanggungjawab oleh Nabi Yusha bin Nun. Betul Nabi Yusha tu, tapi bukan zaman ni, zaman selepas Nabi Musa wafat. Nabi Harun wafat dulu, baru Nabi Musa wafat, kemudian Nabi Yusha ambil tugas. Masuk berperang menentang penduduk-penduduk dalam bumi Kanaan. Palestin sekarang, Israel sekarang, mereka menang. Jadi bila waktu tersebut Bani Israel di bawah Nabi Allah Yusha alaihi salam ini hidup di dalam penuh keamanan dan kedamaian. Mereka masih lagi merujuk dan mengamalkan kitab Taurat sebagai sumber hukum hakam dan syariat bagi mereka. Dengan kata lain, ramai di antara mereka masih lagi beriman kepada Allah di bawah tanggungjawab dan amanah Nabi Yusha alaihi salam. Kemudian selepas Nabi Yusha ni meninggal, bila Nabi Yusha ni meninggal, maka digantikan dengan seorang lagi pemimpin, iaitu Kalib. Ini disebut oleh Imam Baghawi. Kalib ni merujuk Kalib bin Yafuna, seorang lagi pemimpin Bani Israel. Keadaan sama sebagaimana di bawah pemerintahan Yusha bin Nun. Selepas wafatnya Kalib bin Yafuna, maka diambil pula oleh Hizkil, iaitu merujuk kepada Hizkil bin Buzi atau disebut Hizkil bin Buza. Kisah Nabi Hizkil ni ada dalam Quran, tapi Allah tak sebut secara jelas Nabi Hizkil. Kisah satu kaum yang lari daripada kampung halaman kerana wabah. Ta'un pada masa itu melanda negara mereka, negeri mereka. Mereka keluar nak selamatkan diri, tapi Allah matikan mereka semua. Ketika itu lalulah seorang Nabi merujuk Nabi Hizkil. Nabi Hizkil minta doa pada Allah supaya hak mati ramai-ramai tadi dihidupkan kembali oleh Allah. Jadi Allah terima doa dia, dihidupkan kembali. Itu Nabi Hizkil. Selepas Hizkil meninggal, Hizkil bin Buzi ini meninggal, maka keadaan pada masa itu sudah berubah. Ada di antara Bani Israel yang sudah banyak melakukan dan memasukkan benda-benda baru dalam ajaran dan agama mereka. Mereka buat masuk dah yang kita sebut hari ini benda-benda yang dianggap sebagai bid'ah dalam agama. Benda-benda baru yang direka-reka, yang rasa sesuai dan baik mengikut pandangan dan pendapat mereka. Dan ada sebahagian lain Bani Israel yang mula menyembah berhala. Sembah berhala dah, buat macam-macam. Tetapi dalam masa yang sama Allah masih mengutuskan nabi-nabi di kalangan mereka, yang mana nabi-nabi ini masih lagi mengajarkan kepada mereka aturan-aturan daripada kitab-kitab Taurat. Mereka masih lagi mengajarkan amar ma'ruf dan melarang daripada melakukan perkara-perkara yang mungkar. Dan tak selang lama selepas itu maka kejahatan dan dosa-dosa yang dilakukan oleh Bani Israel ini semakin banyak. Dan selepas itulah timbulnya satu zaman. Selepas tiga pemimpin tadi, Yusha bin Nun, Kalib bin Yafuna dan Hizkil bin Buzi ini, dia ada satu zaman yang disebut dalam sejarah antara tahun 1405 hingga 1025 sebelum Masihi. Yang mana ini adalah zaman pemerintahan para hakim pada zaman Israel kuno dulu. Allah. Jadi bagaimana mereka lantik para hakim ini? Mereka lantik setiap daripada sibt ataupun kabilah keturunan Nabi Allah Ya'qub itu seorang pemimpin. Contoh anak Nabi Allah Ya'qub ada berapa? Ada 12 lah Bani Israel. Jadi setiap daripada Bani itu kena kemukakan seorang yang paling layak, yang ada otoriti, yang diberi kepercayaan untuk jadi hakim mewakili Bani mereka. Jadi Bani ni pun kena kemukakan seorang. Jadi bila ada 12 Bani, ada berapa orang hakim? 12. Ada berapa orang hakim? Kena ada 12 orang hakim. Sebab masa ni dah keputusan nabi-nabi. Putus dah nabi-nabi. Raja pun tak ada. Jadi dalam keadaan kegelapan, penuh zulumat, penuh huru-hara yang dilakukan oleh mereka, mereka lantik hakim ni. Bahkan disebutkan dalam kitab Taurat, kitab perjanjian lama, kitab para hakim. Tuan-tuan boleh rujuk dalam Fasal 12 ayat 25. Pasal 21, ayat 25. Dan mana ketika itu sudah banyak berlaku waktu-waktu yang disebut waktu kerosakan. Maka lahirlah satu kumpulan yang disebut para hakim. Jadi inilah munculnya para hakim, 12 orang dalam sejarah. Jadi yang terkenal sejarah para hakim ni, nombor satu, nama dia Otnil. Yang kedua, hakim yang kedua nama dia Ehud. Hakim yang ketiga nama dia Samgar. Hakim yang keempat ni wanita, nama dia Deborah. Dan panglima perang dia pada masa itu ialah Barak. Yang kelima, Gideon. Selepas Gideon meninggal diganti oleh Abimelech. Kemudian yang keenam, hakim yang bernama Tola. Yang ketujuh, Yair. Yang ke-8 Yefta, yang ke-9 Ebzon, yang ke-10 Ilan, yang ke-11 Abdon, yang ke-12 Simson. Yang ke-12 tu Simson. Antara pandangan imam-imam sebut tadi, Syam'un nilah. Tapi bagi pendapat peribadi saya lebih suka memilih nabi yang ditemui oleh pemuka-pemuka Quraisy ini adalah Nabi Samuel. Kerana ketika itu mereka telah diserang. Zaman selepas hakim pemerintahan 12 ni, mereka diserang. Sebab zaman hakim-hakim ni banyak berlaku sebagaimana kepimpinan kita sekarang. Hak zaman moden tu. Apa yang berlaku, mereka dipenuhi dengan penipuan, penyelewengan, rasuah, macam-macam benda hak teruk-teruk. Lalu akhirnya Allah utuskan satu kaum yang Imam Baghawi sebut dalam tafsir dia, mereka dikenali dengan Al-Bilshasa. Oh, nak sebut pun payah. Ba, lam, shin, alif, sa, alif. Bilshasa. Bilshasa. Siapa Bilshasa ni? Mereka ialah kaum-kaum Jalut. Oh, kaum-kaum Jalut, ya. Allazi yaskununa fi bahri Rum, yang mereka ni bertempat tinggal di pesisiran Laut Rum. Pesisiran Laut Rum ni di antara dua negara, Mesir and Palestin pada masa tu. Jadi inilah yang disebut sebagai kaum Amalikah, the Goliath, yang ganah, yang mereka ni menyerang, mereka ni menjarah, mereka ni berperang, mereka ni membunuh kebanyakan daripada Bani Israel. Banyak tanah-tanah sebelum ni yang dipunyai oleh Bani Israel telah dirampas dan dijarah oleh mereka. Banyak orang-orang Bani Israel yang dibunuh. Ibu terpisah dengan anak, anak terpisah dengan bapak, suami terpisah dengan isteri, isteri terpisah dengan suami. Jadi bila berlaku keadaan ni, tu sebablah pemuka-pemuka Bani Israel tadi pergi jumpa dengan Nabi Samuel tu. Sebab dah jadi teruk macam ni, lantiklah kepada kami, tabalkanlah kepada kami seorang raja. Jadi bila kamu lantik dia jadi raja, kami akan berjihad, kami akan berperang di bawah kepimpinan dia, iaitu Nabi Samuel. Baik, bagaimana sejarah kisah hidup Nabi Samuel ni? Jadi bila keadaan tadi berlaku, dia ada yang tertinggal, hanya seorang saja daripada wanita soleh yang masa tu dia tengah hamil dari keturunan Bani Levi. Sebab Bani Levi ni adalah biasanya keturunan Levi ni banyak melahirkan nabi-nabi dan rasul. Tapi bila dah berperang keturunan Lewi hak di kalangan lelaki ni, perang mati, perang mati, perang kena bunuh, tak ada yang tersisa keturunan Lewi kecuali seorang perempuan ni saja. Allah. Jadi dia mengharapkan lahir daripada keturunan Lewi ni seorang nabi. Jadi waktu tu walaupun suami dia dah meninggal dalam medan perang, wanita ni tengah sarak mengandung, hamil. Jadi bila keadaan tu tegang, satu-satunya tertinggal keturunan Lewi, kaum Bani Israel ni mengkuarantinkan dia. Bahasa mudahlah nak bagi faham. Kuarantin ni jaga sungguh-sungguh. Tak mau bagi dia meninggal, tak mau bagi dia sakit. Mudah-mudahan sambil berharap anak yang bakal dilahirkan tu menjadi penerus kepada lahirnya Nabi dan Rasul di kemudian hari. Mereka berdoa setiap masa agar diselamatkan anak tersebut, lahirnya lelaki dari kalangan Nabi-Nabi. Allah. Jadi tunggu punya tunggu, lahirlah benar-benar seorang anak lelaki. Dan anak lelaki inilah yang diberi nama Samuel ataupun Ismail ataupun Ismail. Allah yang memperkenankan doa kami, Allah yang mendengarkan doa kami. Jadi Nabi Samuel ni hidup, membesar. Dia mengikuti kembali ajaran-ajaran yang dibawa oleh Nabi Musa. Periduk balik, sebab sebelum ni teruk sangat dah perangai Bani Israel. Jadi dia meneruskan sebagaimana biasa dalam sudut dakwah, amar ma'ruf nahi mungkar, sampailah pemuka Bani Israel ni menemui beliau. Yang mana sebelum tu orang-orang Bani Israel ni bila berperang mereka tak pernah kalah. Mereka tak pernah tewas pun. Sebab selalu menyertai mereka dua benda keramat yang mereka bawa dalam peperangan. Mereka perang dengan siapa pun tak pernah kalah. Pertama ialah berkat dari kitab Taurat yang Allah turun pada Nabi Musa. Pertama. Yang kedua ialah the Ark of Covenant, yang kita panggil peti tabut sakinah tu. Peti tabut sakinah. Ada waktu mereka duduk tengah sesat, mereka berperang dengan satu kaum, tabut sakinah ni, kitab Taurat ni terlepas dari tangan mereka. Raja hak memenangi mereka tu rampas kedua-dua benda ni. Jadi bila rampas, tinggal sikit saja di kalangan mereka yang benar-benar hafal kitab Taurat. Sedangkan kitab Taurat duduk dalam tu. Kalau kita hari ni lagu mana? Quran duduk dalam kotak tu. Tapi orang hak betul-betul hafal Quran, dua tiga orang saja. Hak lain tak tahu apa. Tahu Quran tu, tapi jenis bukan hafal Quran. Jadi bila benda ni hilang, Waktu Nabi Samuel nak lantik pemimpin bagi mereka, raja bagi mereka ni lah, didatangkan kembali oleh malaikat kitab ataupun tabut tersebut. Tabut tersebut, hari ni tabut tu ada lagi tak? Tabut tu mudah hilang. Mereka pun duk cari lah ni, duk mana tabut tu? Tabut sakinah tu, dalam tu ada peninggalan daripada Nabi Musa dan Nabi Harun. Dikatakan dalam tu ada tongkat Nabi Harun, ada selipar, ada serbang, ada beberapa perkara lain yang memberi ketenangan kepada mereka dan membawa kemenangan kepada mereka dalam setiap peperangan. Jadi nak lantik tu kena buat apa? Nak lantik kena buat apa? Nak lantik dia adalah clue-clue dia yang disebutkan dalam sejarah yang kita cerita sebelum ni. Jadi Nabi Samuel kata, betul ke kamu nak berperang ni? Betul ke? Kan bila dibetul-betul kata difardukan, diwajibkan perang, kamu lari pula. Betul, mana mungkin kami tak mau berperang. Kami diusir daripada kampung halaman kami. Mereka jajah tanah kami, kami pun kena perambat, kami pun kena usir. Takkan kami tak mau berperang. Kami pun terpisah dengan anak-anak kami, ada yang terbunuh, ada yang ditawan. Tapi bila Allah betul-betul dah mewajibkan perang kepada mereka, Allah cerita apa? Sikit sekali hak nak ikut berperang. Tu pun Allah uji lagi waktu dalam perjalanan, bila melalui sebatang sungai kan. Panjang lagi cerita ni. Ha, betul. Bila lalu sungai ni, jangan seorang pun minum air sungai ni. Padahal panas, padahal dahaga, Allah nak uji betul-betul hak mana beriman. Kalau kita lah, kalau mengharapkan panas lah, kering, tekak apa ni, siapa sampai kat sungai, terjun, mandi, minum puas-puas, harap lagu tu. Tapi jangan siapa pun minum. Tapi bila sampai ada tak hak minum? Ada. Mesti ada lah. Hak beribu-ribu tu tinggal 300 lebih je. Tuan-tuan, ni saringan daripada Allah nak tengok tentera di belakang Tolut tu betul-betul hak beriman kepada Allah. Hak betul-betul ikut perintah. Yang dilantik secara ringkas, Nabi Samuel lantik siapa? Lantik Tolut. Tolut ni bukan dari keturunan Yahuza, raja mereka sebelum ni. Bukan keturunan Levi, keturunan Nabi dan Rasul. Kita dah cerita sebelum ni sedikit sebanyak, Tolut ni dari keturunan Bunyamin, adik Nabi Allah Yusuf. Dan dia pula seorang yang miskin, tak terkenal. Bila miskin tak terkenal, saru kepala pula Bani Israel ni. Kalau boleh kami naklah keturunan Lewi, keturunan Nabi. Kalau boleh nak lantik keturunan Yahuza ke, keturunan pemimpin, keturunan raja. Ni keturunan Bunyamin. Tapi tak apalah sebab Bani Israel. Tapi miskin. Dia miskin betul. Riwayat ulama' menyebut dia ni hanya pengangkut air. Ada kata dia ni adalah orang yang samak kulit-kulit binatang. Ada yang kata jaga ternakan saja. Tapi Allah melebihkan dia pada ilmu dan keperkasaan tubuh badan. Ada riwayat menyebutlah cerita dia bagaimana nak dilantik Tolut ni. Satu ketika Tolut ni waktu dia jaga ternakan kambing dia ni, anak kambing dia sekok hilang. Betul-betul macam cerita Ahmad Al-Bab lah. Bukan Ahmad Al-Bab, bukan dia tiru Ahmad Al-Bab, dia dulu Ahmad Al-Bab kedian. Tapi kambing dia hilang, dia pergi carilah anak kambing ni. Cari, kebetulan dia lalu melewati rumah Nabi Samuel. Jadi dia tanya, ada nampak tak anak kambing sekian-sekian macam ni? Tak ada. Jadi bila dia jemput, Tolut tu masuk dalam rumah dia ataupun kemah dia. Pemimpin Bani Israel seperti Nabi Samuel ni, keturunan Lewi, dia banyak pegang barang-barang penting daripada keluarga Nabi Musa. Sebagai contoh, mereka ada satu tanduk. Satu tanduk. Dalam tanduk tu diisi minyak. Biasanya minyak nanti akan digunakan oleh keturunan Bani Israel sekiranya mereka melantik mana-mana raja atau pemimpin. Waktu penabalan sebagai raja tu, mereka ambil minyak tu lumur pada tubuh pemimpin tersebut. Jadi minyak tu digantung di ruang tamu. Minyak tu duduk dalam tanduk tu. Bila saja Tolut masuk, minyak tu menggelegak dengan sendiri. Tolut masuk, minyak tu menggelegak, glug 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 glug. Salah satu tanda. Nak tahu dia ni pemimpin, dia ni raja yang akan diangkat, minyak tu akan menggelegak. Padahal orang lain pun masuk, tak menggelegak. Tolut masuk, minyak tu menggelegak. Tapi ada satu lagi clue. Tunggu sat, lalu dia ambil satu lagi barang peninggalan Nabi Musa, iaitu tongkat Nabi Musa. Oh. Tongkat Nabi Musa ada dengan keluarga Nabi Samuel. Lalu diukur ketinggian Tolut. Kalau sama dengan ketinggian tongkat, inilah orang dia. Jadi letak tongkat tu tepi Tolut, sama tinggi antara kepala dengan kaki, sama tinggi dengan tongkat Nabi Musa. Inilah orang dia. Jadi Nabi Samuel lantik Tolut. Jadi bila lantik Tolut tadi, waktu inilah dikatakan dalam riwayat dalam tafsir, malaikat mendatangkan balik the Ark of Covenant tu, kitab Tabut Sakinah. Jadi berperanglah Tolut bersama dengan Bani Israel ni, antaranya di bawah pimpinan Tolut pada masa tu Nabi lah. Nabi apa? Tadi saya sebut zaman Nabi mana ni? Zaman Nabi Dawud alaihi salam. Nabi Dawud salah seorang komander Tolut pada masa tu. Umur Nabi Dawud masa tu baru 19 tahun. Dia di bawah pimpinan Raja Tolut menentang Jalut, dan Nabi Dawud itulah yang bunuh Jalut. Menggunakan apa? Ketapel. Lastik batu dia tu. Dia ada sejenis lastik, hak kita tarik tu buh batu tu. Buh batu besar tu lempak. Lempak tu, tu kena kepala Jalut lah, menyebabkan Jalut meninggal. Jalut mati. Jadi naiklah nama Nabi Daud pada masa tu. Jadi ringkas cerita, selepas Tolut wafat, Tolut meninggal, maka Nabi Allah Daud naik sebagai pemerintah ataupun raja Bani Israel. Jadi Nabi Daud naiklah. Selepas Nabi Daud wafat, siapa? Anak dia Nabi Sulaiman. Selepas Nabi Sulaiman wafat, dia berpecah pula zaman Rohab'am dengan Yarba'am tu. Elok-elok. Masya Allah. Allahu Akbar. Faham nak cerita ni? Faham ke ni? Kau pening? Pening. Oke guys, sudah selesai videonya, dan itulah tadi Ustaz Auni Muhammad ya guys ya, penjelasannya sangat terperinci dan berkenaan dengan kenabian-kenabian ya setelah daripada Nabi Musa alaihissalam, karena dijelaskan dalam surat Al-Baqarah tadi guys yang dijelaskan oleh Ustaz Auni Muhammad. Semoga menambah wawasan dan pengetahuan kita semua. Semoga kita termasuk orang-orang yang senantiasa mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, termasuk orang-orang yang dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Di zaman dahulu juga ya, ada zaman masa kehakiman yang disebutkan oleh Ustaz Auni Muhammad adalah dimana banyak sekali yang macam sekarang ini guys ya. Banyak yang Allahu Akbar, korupsi ya kan, sogok menyogok dan lain sebagainya itu terjadi. Jadi bukan hanya sekarang, tapi di masa dulu juga sudah ada ya guys. Allahu Akbar. Dan apa yang disampaikan oleh Ustaz Auni Muhammad ini dapat menjadi tambahan pengetahuan sejarah bagi kita semua. Sejarah kenabian ya, nabi-nabi sebelum yang kita kenal ya. Yang biasa kita kenal adalah 25 nabi, tapi Ustaz Auni Muhammad menjelaskan banyak sekali. Jadi saya baru tahu ini guys ilmunya, baru tahu sejarahnya ya berkat Ustaz Auni Muhammad dari Malaysia ini guys. Oke, mungkin itu saja video kali ini. Terima kasih sudah tengok video ini guys sampai selesai. Apabila ada salah kata mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I've been driving this train, years in this lane, there's no stopping this flame, cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearrange.